perjalanan menuruni bukit. Ya, laju. Oh yeah. Laju je. Gila lah. Budak-budak ni. Ni lah budak-budak liar. Budak-budak liar. Ni ada tujuh lama je. Dia. Tapi bawah sangat je. Ada denai tu. Yo lawa ni. Tak turunlah ada denai. Ha? Ada denai ni. Tadi kat belakang. Ya, tanya budak tu. Tanya.